Hi.哎，我们要做，继续做这个练习啊，上个礼拜做到第十五哈。准备，你先开始，先做先啊，16到21。16到21。这一面先，先坐下。卡要发出来了，还是你有冰出来啊？16到21。6分钟，先生，我们先做这个16到21先啊，先做，看已经开始做了，你要快一点了。来，我们看第16题啊。Apakah yang akan berlaku sekiranya deflasi, 就是通货收缩，berlaku di negara Malaysia? Apa yang akan berlaku 如果这 deflasi 发生的话？第16题，所以会保，会penduduk akan kehilangan pekerja 吗？还是 kuasa beli penduduk meningkat？可能吗？Deflasi 因为东西收缩太多了啦，卖不出。为什么？因为可能是我们的 kuasa beli 啊，menurun 我们没有钱买，买不到，没钱买，有货可是买不起，所以导致到这个 deflasi。所以第二是错的咯。然后可不可能是因为第三，karena cukai menurun berterusan？
Ketulusan kadar akan menurun, cuka menurun. Sedangkan E dan S membantu aktiviti perniagaan dan pekerja, penduduk hilang kerja. Sedangkan poin di 17题是这个改革本无路上。给第一个呢，这个改革本无路上呢，它给很多自由的，对吧？啊，给了你有做啊，你有东西做完就好了啊。第二呢，它是多人人系的，然后跟员工呢是有这个互不安全排异，人家互不安全排异，所以这个第一个是这样的，这个是 lazy fair 嘛，对不对？哎呀，你要做 OK， 你迟到不用紧 ，OK， 你早退不用紧，有来不用紧，是工作做完。然后这是比较 democratic 的啦，所以是 C 哦。这应该要对啦，蛮容易的这题。OK， 第18题。Maklumat berikut berkaitan dengan trend persekitaran perniagaan. OK, Encik Rahman mempunyai beberapa orang pekerja yang sangat rajin, kreatif, berdisiplin dan berkemahiran. OK.然后还有几个员工啦，都是有这些这样子的特征的啦，勤劳啦 ，creative 啦，又有纪律啦，有技能。How ini telah menjadikan perniagaan restoran Rahman semakin maju， 所以导致到他的这个他的公司呢，他的 restaurant 啊，他的餐厅越来越好了。所以这边呢，他的 train 是怎样的 train 呢？是么灵感呢？是么努力呢 ？Semakin maju 嘛，你看啊 ，semakin maju 应该是。什么 trend 嘛，你看哦，然后什么因素导致到它的这个 trend persekitaran perniagaan meningkat 呢？你看他讲的是 pekerja 是 sumber manusia 嘛，是不是 ？sumber manusia 它是 faktor dalaman， 所以答案是动机。你要这样子来 analyze 啦 ，pekerja 是 faktor dalaman， semakin maju 是 trend meningkat。呀，不灵啊！19题antara yang berikut yang manakah merupakan ciri-ciri objektif sebenar masyarakat perniagaan 就是那个 smart SMART so M 咯跟、attainable A 咯boleh dicapai so 1跟2 A 啦这个非常容易20题 apakah faktor dalaman dan faktor luaran yang mempengaruhi pihak pengurusan dalam membuat perubahanmenetapkan他的 visi misi 和 objektif. So faktor dalaman 只有两个，keuangan dan sumber manusia. Luaran 可能是 economic 啦，undang-undang 啦这些。So 答案是我已经跟你讲到了，非常简单。答案是 keuangan 还有 undang-undang, politik 这一些，这是 luaran 的。Keuangan 还有 sumber manusia 是 dalaman. Economic, undang-undang, politik.全部都是罗兰的。Okay, 21题 merancang dan mengetahui hasil yang diperoleh bersamaan dengan jumlah kos yang ditanggung. 所以这个 X 是什么东西来的？它的 hasil 和你的 cost 是 sama 的，所以这个叫做 detail。布朗安 model TPM 啊 ，TPM 也就是 hasil bersamaan dengan jumlah kos， 会吗？先生这题，我相信你们应该对了哈，佩恩也是啊，明白啊？第一布朗安 model 先生 ，TPM 就是在那个点的时候，你是没有亏也没有赚的，因为你刚刚好你的 hasil 你所赚回来的钱。跟你的啊、你的 cost 啊，你的开销呢是一样的，所以这个我们叫做 DD 布朗安 model， 布朗安 model 嘛，回本的那个点。好嘞啊 ，OK， 那我们现在来听哦，soalan yang seterusnya 22 hingga 27， 那这五题。22, 23, 24, 25, 26, 27, 6题。So, baik, saya bagi 6 minit juga. 22到27。
哎呀，我的 screen 呢？还一分钟啊！个断层。OK， 好，来 ，done， 这买的，哎呦，数学题 ，gambar berkaitan dengan pengeluaran 100,000 buah beg sekolah。OK， 要你算 detail program 的，来，怎样算 ？harga se unit 是80 ，cost berubah 是2000。
No, 2000 吧，200,000。然后 cost 到是150,000。So 你要怎么算？来来来，它的 formula 是怎样先 ？Cost 到除以什么 ？Cost 到除 harga seunit 减 cost per ubah seunit 嘛。Okay, so cost, 所、so、以我的除的我要先算我的 cost per ubah seunit 先，这个是 cost per ubah 给这一个100,000个 unit， 所以你这个你要除以100,000先，对不对？是不是？会吗？所以它的 formula 是这样，所以是150,000除以80。减掉200,000除以100,000，所以达到的答案是什么呢？第22题，达到的答案是2500，对吗？是2500吗？我还没有算，我算一下是不是这样 ？Make sure 嘛，是不是？对吧？我的 formula 对吗？我没有错是不是？10除以60，150,000除以60，对。所以你会拿到这个是20吗？说150,000除以80减6减20是60，说150,000除以60是2500啊，对。杰森，法哈姆达，杰森，为什么是200,000除以100,000呢？是因为这个是还要我要算的是 per unit， 这个是 cost per ubah for 这个总数的，所以我要除掉它先。这是除来的啊，我换一个人，这是除八亿。所以这边是20来的，这个是80减20。Okay, 23题 ，Raja dua menunjukkan sebuah carta organisasi。OK， 个多不个 y， 然后有 x， 然后是什么的？所、so, 以 x 这一个 part 是属于什么？个多不个 y，x 是属于什么 ？x 它是本古鲁斯阿达山吗？还是本古鲁斯伯登阿汉 ？Yes， 中间的是属于本古鲁斯伯登阿汉来的。OK， 这个 part 啊，阿达山、伯登阿汉跟巴瓦汉。所以它是本古鲁斯不等阿汉，所以这个阿达山是错了，阿达山是这个。本耶列呢？本耶列是这个派，这个人，所以答案是二跟三吧，啦，二跟三是 C， 对啊、哦。然后24。Antara yang berikut yang manakah merupakan aspek penting yang ditunjuk dalam sesebuah carta organisasi. Carta organisasi 里面我们可以得到一些什么资讯，有什么东西很重要的。我们可以知道它 hierarchy 吗？可以知道 hierarchy 咯。然后我们可以知道它的互补案吗？ Antara kedua dengan pekerja， 所以这两个三个四东西。在这个 charter organisasi 里面，谁是这边的这个 department 的主管啊、经理，然后主管下面，所以我们可以知道 hierarchy， 然后我们可以知道，这一个人是 under 哪里一个本耶列的哪一个主管的，所以这边的话，我们可以知道他整个 charter organisasi hierarchy， 然后他的互补案，所以这个人的互补案不可能是跟这个人有关系嘛，是不是？他应该是跟这边的有关系。25题。Antara yang berikut, yang manakah berkaitan dengan tujuan bahagian fungsian? Kenapa kita perlu ada bahagian-bahagian fungsian? 25题, bahagian fungsian.
最最最正确的是 menubuhkan 的 bidang tugas yang diberi sahaja， 对不对？如果你是 accountant， 就在反映风险跟网案啊，还是你可以 focus 你自己的专门的那个专业，这个是对咯。然后一的是一或者三吧，mengurangkan masalah pengurusan， 所以你分反映风险这样子的话，可以减少这个pengurusan的问题啊，你管理的问题，比较适合是这个，你才可以 maximum 看公众案，因为不同的 department 做不同的事情，这样子的话，你的 process 本五三勒贝兰查 ，OK， 然后最主要的最终的那个好处就是，可以们讲呢，公众案 maximum， 所以一根是 boy， 25题，背本26题，26题是什么来看？Syarikat seliler, okay. Menunjukkan suatu bahagian fungsian di dua buah syarikat. Okay, 还问你什么bahagian fungsian 啊？ Staff dalam bahagian fungsian ini akan menandatangani contract dengan pembekal. So, keyword 是这个pembekal. Agar pembekal janji membekal bahan dengan mentah yang berkualiti. So, 这个是什么 department? 然后这个 department 呢？Merancang program latihan dan pembangunan. Menyediakan kemudahan asas yang diperlukan oleh pekerja. Kan ikutnya pekerja, ini adalah sumber manusia. Jadi, soalan itu, apa? Ini pemasaran mah? Pemasaran ada deal with pembekal. Pembekal adalah yang menggunakan bahan-bahan anda. Pembangunan. So, pembangunan adalah bahagian pembelian. Dan ini adalah pengurus sumber manusia. So, nongki.好容易啊。27是什么？你看 maklumat berikut menunjukkan suatu bahagian fungsian melakukan proses mengambil pekerja membentuk sistem tindakan yang berkaitan dengan disiplin. 所以这个是哪一个 under 这个 bahagian fungsian 的是 fungsian sumber manusia 吗？所以它是关于 perancangan sumber manusia。好容易啊，为什么这边的练习这么容易的？真正的考试没有这么容易的啊，我跟你讲。它太 straightforward 了啊，这个题目。好，来28到34。OK， 差不多多久没你？到给8分钟了，所以7点我们讨论。我多久给他们讲啊？28到38。
Dah? Okay, mari kita tengok. 28. Fontan di sini. Okay, apakah tujuan pembangunan produk dan pasaran baharu? Pembangunan pasaran baharu, pembangunan produk, mereka itu sama. Tujuan pembangunan produk. Pembangunan produk 就是 你 membangunkan produk yang baru, 然后 新的 市场 就是 memperkenalkan produk baharu kepada pasaran yang sedia ada, 也可以 pasaran baharu 或者是 你 memperkenalkan produk yang sedia kepada pasaran baharu. 这个有点 你们选什么答案? 这个第28题 28题 pembangunan produk dan pasaran baru. Oh, macam mana? Ni mana tahan sesama tu ini? Mencari pasaran baharu. Kayaknya pasaran baru tu ya. Okay, 这一题答案哦, A 跟 B 都对。 如果是 pembangunan produk的话, 我们看啊, 第一个, 如果是 pembangunan produk, pembangunan produk 就是 pertumbuhan peniaga untuk memperkenal produk baharu kepada pasaran yang sedia ada. 这一个的话是 B 的. 如果是 pasaran baharu 呢, mencari pasaran baharu dengan memasarkan produk yang sedia ada, 就是 memperkenal produk yang sedia ada kepada pasaran baru. 这一个的话是这一个 A 的. 所以这两题都对啦，这个问题不是很好咯，它没有很 focus 啦，所以我觉得，这样奇怪了。A 跟 B 都对。啊，如果是本，如果你要问的很详细的话， 本房的 product 就是 本房那个 product 把它入 kepada pasaran sedia ada，pasaran 把它入是去找新的市场来卖你的 product yang sedia ada，就是这样。29题， antara berikut yang manakah merupakan peranan bahagian fungsi penyelidikan dan pembangunan R&D 的工作.
mengawal kualiti pembelian, itu adalah bagian fungsi pembelian. No? Salah ini, salah. Menukarkan input kepada output, itu pengeluaran, salah. So, itu menambah baik produk yang sedia ada dan pembangunan produk baru. Ya, 3 dan 4, Toki. Oh, senang lah. 30. Antara yang berikut, yang manakah benar tentang kepentingan pasaran baru? Ah, 为什么要找新的市场呢? 重要性是什么? 哪一个是对的? 关于这个? 你去mencari pasaran baru 就是你要wujud peluang pasaran 对不对? 找这个市场机会嘛? 还有, 你要扩大你的原本的市场咯? 二跟三, 所以这是 pasaran baru 的 kepentingan. Tiga puluh satu. Apakah peranan bahagian fungsi teknologi maklumat dan telekomunikasi dalam sebuah organisasi perniagaan? So, kami ada peranan sama teknologi maklumat. Meningkatkan productivity? Salah. Ini pengeluaran. Mengurus inventory? Salah. Perancangan kewangan? Kita tak boleh cakap. So, tentu saja ICT lah. Pastikan perusahaan anda ICT adalah aman. Bukan di hack. Perusahaan data bukan di hack. Perusahaan data boleh lebih baik disimpan. 32. Maklumat berikut berkaitan dengan aplikasi teknologi maklumat dalam perniagaan. Memudahkan urusan membayar bil, membuat pelaburan, menyebab bagi akaun secara atas tarian. Jadi, ini aplikasi itu apa aplikasi? Check anda bil, investasi, check anda akaun di dalam cuan. Ini kita panggil e. Kita cakap akaun itu pasti bank. E-banking. E-government 是跟像 government 像 SSM 你去注册跟政府的一点 website 跟他们 dealing with 政府的 website 叫 e-government. OK. 然后 33 antara yang berikut yang manakah merupakan kepentingan interaksi dengan organisasi luar? 为什么要跟 organisasi luar 有这个 interaksi 呢? 这样子的话 我们才可以有什么? 蒙古国干虎文安 还有, 我们也要制造这个 network 吗? 给公司, 如果你做生意啊, 最主要就是你要靠你的 network, 你的人脉啊, 你的人际啊, 所以这些都要靠这个 interaction咯, 等到 organization啊, 来形成的。 OK, 好, 来, 我们先重新的 join 回来先, 我们才讨论这个第34题。 Yeah.